Sejak sekian lama saya mencari sebuah phone yang boleh membuatkan saya jatuh cinta pandang pertama, kini akhirnya saya telah berjumpa dengan sebuah phone yang saya rasa paling memikat hati saya. Dengan package yang lengkap, terdiri daripada desain yang unik, display yang cantik dan kamera yang menakjubkan. Oppo Find X3 Pro adalah pilihan hati saya. Nak tahu kenapa? Jom tengok sampai habis. Straight to the point, walaupun desain yang kita nampak dulu, tapi ciri-ciri kamera Oppo Find X3 Pro ni lah yang membuatkan saya tertawan. Sistem kamera pada Oppo Find X3 Pro ni sangat unik di mana Oppo memberikan dua lens 50MP untuk kedua-dua main kamera dan ultra wide lens. Saya selalu menggunakan ultra wide camera kerana bagi saya perspektif wide ni boleh menghasilkan gambar yang kreatif. Tapi honestly, gambar yang saya ambil jarang saya post dekat sosial media kerana kualitinya tak secantik yang saya harapkan. Namun ini berubah pada Find X3 Pro. Sensor yang sama menjadikan gambar yang diambil menggunakan ultra wide lens sama kualiti dengan main camera. Sama sharpness, sama dynamic range. Color, vibrancy, results are exactly the same. Selain dari itu, terdapat juga satu lens yang unik pada Find X3 Pro ni yang to be honest, even selepas seminggu menggunakan phone ni, saya masih excited dan jakun, iaitu mikroskop lens. Ya betul, mikroskop lens dalam sebuah smartphone dan muat masuk dalam beg atau poket. Seriously impressive. Oppo Find X3 Pro ni smartphone pertama yang mempunyai lens mikroskop ni dan ia bukan gimmick. Mikroskop lens ni membolehkan gambar diambil dari jarak yang sangat dekat sekitar 1mm hingga 3mm. Oleh kerana kena ambil gambar dari dekat, satu ring of flash akan automatik menyala bila anda onkan mode ni. Sebab kalau tak gelap sangat, memang macam pro kan? Hasil dia boleh dikatakan hampir sama macam kalau kita guna mikroskop. Nampak tekstur detail habis. Kulit pun nampak pori-pori semua. Cuma kalau nak expert nampak mikroorganisma tu belum sampailah tahapnya. Cuma tengok sampel foto ni, memang legit kan? Untuk selfie camera, 32MP kamera ni memang as expected pada smartphone Oppo, selfie expert. Cuba tengok pada sampel gambar ni. By the way, untuk lebih info pasal kamera quality, kenalah tengok kamera review kami nanti. Desain Oppo Find X3 Pro ni memang unik dan tak seperti yang kita biasa nampak pada phone lain. Menurut Oppo, desain Oppo Find X3 Pro ni mengambil inspirasi daripada permukaan bulan dan juga aero angkasa. Ini memang kedengaran agak pelik, tapi desain kamera bump pada smartphone ni memang Oppo namakan sebagai kereta. Dan jelas, ia memang berbentuk seperti kawah. Dalam promo video Oppo, digital rendering phone ni memang nampak agak pelik, but honestly bila first time saya pegang phone ni memang nampak sangat cantik dan elegan. Desain yang seamless antara panel belakang dan kamera bump memang sangat impresif. Tambahan dengan material glass dan matte finishing bagi saya Oppo Find X3 Pro ni memang nampak premium dan sedikit futuristic. Oppo Find X3 Pro ni juga sedap dipegang kerana dia tak berapa berat dan juga agak nipis kalau nak dibandingkan dengan saingan flagship yang lain. Seriously, tak kelihatan seperti sebuah phone dengan skrin bersaiz 6.7 inci. Bercakap tentang display, Oppo tidak lagi menggunakan nama waterfall display pada Find X2 Pro tapi hanya memanggil curve display pada Find X3 Pro kali ni. Tapi ia bukanlah downgrade ataupun display yang biasa-biasa. Oppo memberi penambahbaikan pada kualiti panel phone ni di mana Find X3 Pro ni mampu memaparkan 1 bilion warna. 1 bilion guys, saya pun tak sure jika mata biasa dapat membezakan warna sebanyak tu. Tapi seriously warna display Find X3 Pro ni memang sangat cantik. Color sharp tapi still sangat accurate. Well, ini kerana display ni dapat menunjukkan lebih dari 100% gamut warna DCI-P3 serta memiliki HDR10+. Bagi saya, display phone ni memang sesuai untuk fotografer dan juga penggemar movie. Saya ada tengok konten yang high definition dan pengalamannya memang sangat menarik. Tambahan pula, Find X3 Pro ni mempunyai Dolby Stereo speakers. Memang serius padu. Jom saya demo sikit. Dengar ringtone pun dah sedap kan? Well, ni bukan sahaja sebab stereo speaker yang berkualiti tapi juga kolaborasi antara Oppo dan juga komposer terkenal Hans Zimmer. Hans Zimmer telah mengubah ringtone dan notification eksklusif untuk Find X3 Pro. Memang terbaik kolaborasi ni. Well, siapa yang tak kenal Hans Zimmer, you guys bolehlah Google ya. Display AMOLED yang digunakan mempunyai resolution QuadHD Plus dan 120Hz refresh yang sangat dinamik di mana phone ni boleh menyelaras refresh rate based on penggunaan kita sehingga serendah 1Hz. Impressive. Ini sangat berguna untuk menjimatkan bateri terutama jika penggunaan anda statik dan tak memerlukan refresh rate yang tinggi. Performance wise, saya tak ada nak komplain kerana Oppo Find X3 Pro ni memang laju dan smooth.
Dikuasai oleh chipset Snapdragon 888 yang memang dikenali ramai sebagai chipset yang terlaju pada mobile phone buat masa ni, dan juga 12GB RAM. Sebarang aktiviti yang saya lakukan pada phone ni memang tak ada masalah dan lancar. Ini termasuk bermain game dengan setting grafik yang maksimum dan dalam tempoh masa yang lama. Saya tak mengalami sebarang lag ataupun problem. Untuk menilai keupayaan Find X3 Pro ni, saya juga telah membuat benchmark dan skornya memang seperti yang dijangka sangat terbaik. Selain dari hardware yang latest dan high-end, performance Find X3 Pro ni juga dibantu oleh software Find X3 Pro yang bagi saya antara terbaik dalam Android buat masa ni. Android 11 dan ColourOS 11.2 pada Find X3 Pro ni sangat smooth dan lightweight, walaupun masih banyak customization yang saya pasti ramai pengguna Android suka. Honestly, saya bukan peminat ColourOS lama ni, tapi bagi saya version baru ni memang setanding dengan OS Android yang saya suka seperti Oxygen OS. Good job Oppo. Secara keseluruhan, Oppo Find X3 Pro ni merupakan sebuah smartphone yang lengkap dan sangat mengagumkan, tapi mungkin tak mudah diterima oleh ramai orang kerana satu sebab, harga. Pada harga RM4299, ia bukanlah smartphone termahal yang pernah Oppo keluarkan. Cuma di era pengeluar smartphone yang telah berjaya mengeluarkan mid-range smartphone yang sangat berkeupayaan, malah terdapat high-end smartphone di harga yang sangat rendah, mungkin agak sukar untuk Oppo memasarkan jualan yang tertinggi bagi Find X3 Pro ni. Tapi jika anda inginkan yang terbaik dari segi performance, display dan kamera khususnya, saya tak ragu-ragu untuk recommend Oppo Find X3 Pro ni. Jika anda berminat untuk membeli Oppo Find X3 Pro ni pada tawaran yang paling menarik, bolehlah klik link di atas ataupun di bawah. Itu saja dari saya. Thank you for watching. Stay safe dan jumpa lagi. Bye!